5 pusat pemberian vaksin industri bagi program vaksinasi industri peruncitan Rivac memulakan operasi minggu ini di Lembah Klang dan menerusi inisiatif itu, 115,000 dos vaksin dapat diberi sehari kepada pekerja industri Runcit. Dan menurut Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna Datuk Seri Alexander Natalinghi, 2 daripada Rivac mula dibuka semalam. 3 lagi pusat sama memulakan operasi hari ini, esok dan juga lusa. Ya. Kementerian sedang meneliti dan merancang untuk memperluaskan PPVIN ataupun pusat pemberian vaksinasi Rivac ini di luar Lembah Klang, khususnya di bandar-bandar utama di Johor, Pulau Pinang dalam masa terdekat. Datuk Seri Alexander ditemui media selepas meninjau pusat Rivac di Ibu Negara.